Alhamdulillah, pada 23 Ogos 2018 yang lalu, JSPH Bangkok turut sama menjalani ibadah korban di sini. Korban yang telah dibuat di sini ialah 2 ekor lembu dan 1 ekor kambing. Ianya merupakan hasil gabungan 14 orang kenalan rapat JSP Bangkok dan seorang dari Malaysia yang turut sama di dalam ibadah suci ini. Daging korban telah diagih-agihkan kepada masyarakat sekitar di Kampung Kelong Neng dan sebahagiannya disedekahkan kepada Yayasan Global Ikhwan Thailand. Semoga dengan menjalani ibadah korban yang mulia ini, semakin menyuburkan rasa syukur dan dikembalikan kepada fitrah yang murni.